Orang Islam hina Nabi, hina agama, hina hukum Islam. Nah, hina Quran, hina hadis, itu murtad. Kena cam nama-nama seorang-seorang. Dan tanda kerana apa? Kerana bila dia mati, haram kita semayangkan jenazah ini. Faham? Haram. Man sabbaddin au nabi, nampak? Faqad kafara. Itu fatwa ulama ahli sunnah jemaah. Barang siapa maki ke agama, maki kepada Nabi, maka telah menjadi kafir. Kita tanda nama, bookmark, letak muka dia di papan-papan kenyataan masjid. Apa tujuan? Bila dia mati, kita tak payah semayang. Sebab bila semayang, berdosa kita. Kerana dia kafir murtad. Walaupun dia mengaku orang Islam. Islam progresif dan sebagainya. Faham? Dia sudah murtad. Dan kita tidak hantar dia ke kubur. Tak usah kata orang murtad. Orang yang menyebelahi orang kafir, yang berlawan dengan orang Islam, mereka munafik.